Profesor Madya Wan Wardatul Amani Wan Salim yang berjaya menyertai pentadbiran aeronautik dan angkasa kebangsaan NASA merupakan anak kelahiran Kelantan yang membesar di Pulau Pinang. 10 tahun lalu, beliau mencipta fenomena apabila berjaya mencatat sejarah sebagai seorang wanita pertama Malaysia yang terbabit dalam program penghantaran penyelidikan ke angkasa dalam misi agensi NASA ke Planet Marikh. Perjalanannya tidak mudah. Pada usia 17 tahun, beliau berangkat ke Amerika Syarikat untuk menyambung pengajiannya di University of Minnesota di Minneapolis. Beliau tinggal di sana hampir 20 tahun sebagai wanita bujang dan beliau juga berkongsi pengalaman kerjanya ketika tahun pertama di Amerika Syarikat. Katanya, beliau bekerja secara sukarela di makmal profesor dengan mencuci kantar mikroskop. Tuah ayam nampak di kaki, tuah manusia tiada siapa yang tahu. Pekerjaan itu telah membuka banyak lagi peluang kepadanya apabila seorang penyelidik di makmal tersebut mula nampak potensi di dalam diri Dr. Amani. Penyelidik tersebut mencadangkan namanya kepada seorang profesor dan menjadi titik permulaan beliau membuat kajian mengenai biopenuria. Peluang kian cerah buat wanita ini apabila berjaya melanjutkan pengajian peringkat Dr. Falsafah di Purdue University, pusat pengajian yang melahirkan angkasawan pertama yang berjaya menjejakkan kaki ke bulan, Neil Armstrong. Kata Dr. Amani, sepanjang pengajian, beliau tidak pernah mengambil mudah setiap pekerjaan dan peluang yang tiba kepadanya. Jadi, apabila diberi kepercayaan memimpin projek NASA, beliau melaksanakan sebaik-baiknya. Beliau dilantik sebagai Principal Investigator bagi projek NASA Small Satellite yang dinamakan SpoRSat yang dilancarkan pada tahun 2014. Selepas bekerja di NASA, beliau kini merupakan penyelidik bioteknologi Universiti Islam Antarabangsa UIAM, merangkap timbalan pengarah Pusat Pengurusan Penyelidikan UIAM.